isang boom, ha? Uli na na. Oh, man. Kami. Send bomb to the bomb. Sometimes the ram suka keluar. Stay focused. Yep, no worries. Drone. Dari sini straight kau campak, eh? Yep. Ah, kau masuklah kau sembarang kan? Ada bomba bodoh. Ah, boom, mati. Mana tak ada taxi man post, eh? Tak ada. Bro, main apa, bro? Tengok apa, bro? Saya tengok aku tu sibuk je tengok orang punya ni. Padahal ada sendiri punya gadget tau. Bro, jangan main sorang, bro. Nah, man. Kau kuri apa, man? Baik. Oh, dek kangkang si lah. Yeah, bomb one found. Yes, you found a bomb inside that jeans, bro. A bomb. Two locations planted. Okay, bomb. Let's go. Mana dulu, A ke B? A dulu. A, B dulu. Mana ada tenaga dia juga? Apa ada idea? Siapa ada frag? Aku ada stun. Stun eh? Aku yep. Pecahkan, kau tempat stun, aku tempat frag. Macam? Center. You ready eh? Okay. Go, tempat. Dan. Jangan masuk, chill. Okay, go. Baik ya. Di, belakang. Yep. Oh, kiri dua. Apa ada diffuser? Oh, aku diffuser aku. Tak. Hold back, Shah. We plan that we double go to the second box. Alamak. Plan. Get him. Looks like you sprung a leak. Let's patch you up. Hey, they need
Wan, depan aku, kau depan aku pula. Sorry, sorry. Oh, shit. 30 seconds remaining above. Tahu-tahu nampak. Reload. Aku tinggal 10. Oh my god. Weapon. Can't see shit. Okay. Sini, Kak. Sama-sama. Baik, lari. Aku dah pelan. Ramai yang besar bawah. I'm down, help. Jangan. Ada orang. Oh my god. Jangan keluar. Jangan keluar, man. Stay. Yeah, boy. Hey. Aku dengan Syah dari tadi, last minute. Ah, siap. Baiklah. Baik, ya, man. Kau tembak kayu, boleh menang. Yup, awesome, eh?